guys. Mungkin ni nak kita kalau lalu kena nak kita kalau lalu kena. Guys, Nadia. Bolehlah. Datang pasang pukat, guys. Okay, guys. Pasang pukat, guys. Pukat lagi, guys. Air dia cantik, guys. Ni air cantik, guys. Air jenis ni, guys. Banyak, guys. Alamak, guys. Memang hebat. Okay. Tak banyak, tapi bolehlah. Thank you.